Secara langsung di Bulatan Batu 6 Kuala Nerus, Terengganu. Flash mob bantah penarikan subsidi diesel dan juga royalti minyak oleh rakyat negeri Terengganu. Sok menang. Minyak turun. Hari ini 15 Jun bersamaan dengan 8 atau 9 Jun Hijjah. Hari Sabtu dekat pukul 6 petang ini kita berada di Bulatan Batu 6 Kuala Nerus, Terengganu. Bagi satu usaha rapat umum ataupun himpunan rakyat bagi membantah penarikan subsidi dan royalti. Okay, hello. Yum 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 yum. Alhamdulillah. Kesibukan petang ini dengan kenderaan di sekitar Batu 6 ini, ada yang baru sampai ke Terengganu pulang untuk menyambut Aidul Adha, sambutan Hari Raya, yang datang daripada Tol Gemuruh, yang mari daripada Besut, Setiu, semua bertembung di sinilah, di bulatan ini. Dan kita sama-sama menunjukkan solidariti dan bantahan kita terhadap penarikan subsidi diesel dan juga royalti minyak Terengganu. Hai go. Sepatah dua kata. Dua kata. Yum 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 yum. Malaysia Madani tau. Ada Malaysia Madani. Mana Malaysia Madani? Mana? Suasana di Pulatan Batu 6 Kuala Nerus, Terengganu. Jalan yang agak sibuk. Pertembungan orang ramai yang baru pulang daripada perantauan menerusi Tol Gemuruh. Dan yang baru saja pulang ke halaman rumah masing-masing daripada Pandar dan melalui jalan utama Manir Bukit Tunggal, menerusi jambatan Sultan Mahmud Pulau Duyung, dan daripada Gong Badak
menerusi jalan Bangkul Air Lilik. Jalan tepuh semua bertembung di bulatan Batu Enam ini. Dan boleh kita lihat suasana yang sesak dengan kenderaan Padosa, Padosa. Kereta dan motor di setiap laluan cabang bulatan ini. Lokasi yang strategik untuk kita menyampaikan mesej penting ini, bantahan rakyat Terengganu terhadap penarikan subsidi diesel dan royalti minyak. Petang ini adalah gelombang pertama. Kita akan nantikan gelombang seterusnya.